Hipokri, kalau ikut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, membawa maksud orang yang buat baik tapi sebenarnya dia berpura-pura saja. Munafik kat sini mana digariskan oleh Nabi Muhammad SAW, tiga benda. Yang pertama, bila kita cakap, kita membohong. Bila kita berjanji, kita ingkar. Dan juga bila kita dapat amanah, kita khianat. Itu munafik. Sama dia dengan hipokrisi ataupun hipokrit. Cuma beza dia, hipokrit ni digunakan oleh semua orang, tak kira bangsa ataupun agama. Dan munafik ni ialah Islamic perspektif kepada hipokrit tu. Tapi dalam video ni, apa yang saya nak highlightkan ialah betapa ramainya orang kat sekeliling kita ni, tak kira lah dia ni public figure ke, dia artis ke, ataupun orang awam macam kita, even tu pendakwah sekalipun, kadang-kadang salah guna perkataan hipokrit ni. Contoh, saya yakin dan percaya semua orang pernah dengar orang claim yang macam ni. Orang claim, orang kata, saya tak nak jadi macam tu sebab tu bukan diri saya yang sebenar. Saya tak nak jadi hipokrit. So, persoalan dekat sini, siapa diri kita yang sebenar? Okay, I'm not trying to be an ustazah, okay? Tapi ada lagi satu hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi sebut, kullu maulud yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidani aw yunasirani aw yumajjisani. Maksud dia, setiap bayi yang lahir kat atas muka bumi ni dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci, macam kain putih. Dan mak ayah lah yang mencorakkan dia menjadi Yahudi ke, Nasrani ke, ataupun Majusi. Tapi sebab apa Nabi tak sebut Islam? Sebab Islam itu sendiri agama fitrah. Fitrah kita Islam. Islam bermaksud baik ataupun sejahtera. Jadi kita, fitrah kita ialah baik. Dan kita berbalik kepada contoh tadi yang tak pakai tudung tu. Tak pakai tudung ataupun tidak menutup aurat ialah satu benda yang tidak baik di sisi Islam. Jadi maksud kata telah berlakunya hipokrisi ataupun kemunafikan dalam diri kita waktu tu. Tapi once kita dah pakai tudung ataupun kita dah menutup aurat, itu satu mujahadah, hijrah. Kita nak berubah ni, kita bukan hipokrit, kita bukan munafik. Tapi kita sedang mujahadah untuk berhijrah menuju kepada fitrah. Fitrah kita apa? Islam. Islam kebergantungan kepada Allah SWT. Kita nak jadi diri kita yang sebenar, kita kena hijrah, kita kena mujahadah. Bila kita dah hijrah, jangan ingat kita malaikat. Kita masih lagi berdosa, kita masih lagi ada dosa. Tapi sebaik-baik pendosa ialah mereka yang bertaubat.